Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton Sekilas Fakta 8 Mac 2019. MCA dan MIC kekal sebagai parti komponen Barisan Nasional BN. Tahu dia tak akan dicapai sebab saya tak setuju. UMNO memang tak mau melihat Barisan Nasional dibubarkan. Kerana Barisan Nasional mulai pada perkataan kita dah banyak sejarah dan banyak jasa kepada negara. Ya, itu kita perlukan. Kalau if at all, kita modify Barisan Nasional ini, ya, supaya rakan-rakan yang bersama-sama berjuang dalam untuk memerdekakan negara dulu bersama-sama daripada perkataan, lepas tu Barisan Nasional. Now, bukanlah kerana kalah sekali kita nak bubarkan pula, tapi we can modify. Itu sebab kita buat jawatankuasa teknikal untuk kita melihat, menstruktur semula dan macam-macam. Terpulang kepada jawatankuasa teknikal untuk memberikan apa jua pandangan supaya dibentangkan di sini semula. Dalam pada itu, MIC dan MCA mengalu-ngalukan kerjasama di antara UMNO dan PAS demi mengukuhkan kesinambungan politik BN. The cooperation between UMNO and PAS actually has got on UMA and on the Malay interest is got nothing to do with Barisan Nasional. They are working to get the togetherness between Malays in the stand of Malay rights and Islam, but in the sense of working together as a political party, obviously they are not joining Barisan Nasional, and they have no intention of joining Barisan Nasional. And Barisan Nasional is not opening any membership, and I don't think that is the question arises. But working with PAS on the opposition front, I think everybody has agreed that on the opposition front, and with if it's kebaikan sejagat, we do not have a problem. We have worked with PAS. I personally have visited, even my friend Dato' Sri Dato' Sri Wikasong has not. I visited PAS Dato' Sri Guru Adiawang, and I've said that again that so many times again and again that MIC is willing to work with PAS. MCA stand is very clear. We must observe the spirit of Barisan Nasional. We uphold the federal constitution. And during the meeting also I say this again and again. We have no problem to work with any parties, including PAS, if it is for the benefits of the people based on the universal values. Dalam pada itu, Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansur kekal sebagai Setiausaha Agung BN sehingga beliau meletak jawatan atau digugurkan. Setiausaha Agung Barisan Nasional, Datuk Seri Tengku Adnan masih lagi Setiausaha Agung sebenarnya, ya, kerana beliau tidak pernah meletakkan jawatan dan tidak pernah dibawa juga dalam mesyuarat Barisan Nasional berkenaan dengan pelantikan Setiausaha Agung baru. Jadi oleh sebab itu hari ini mesyuarat ini berjalan dengan Setiausaha Agungnya adalah masih lagi Tengku Adnan, dan telah pun bersetuju juga tadi Yang Berhormat Tengku Adnan akan terus menjadi Setiausaha Agung sehinggalah ke satu tarikh yang mana sama ada beliau nak letak jawatan ataupun beliau diberhentikan, ya. Namun selepas dimaklumkan Datuk Seri Nazri Aziz bukan Setiausaha Agung BN, beliau mahu menumpukan usaha mendapatkan sokongan dalam kalangan ahli Parlimen UMNO untuk Datuk Seri Anwar Ibrahim apabila Presiden PKR itu menjadi Perdana Menteri. Memetik Malaysia kini, kata Nazri, beliau juga akan berusaha menguatkan kerjasama UMNO dan PAS bagi kepentingan orang Melayu. Nazri berkata demikian selepas pemangku pengerusi BN Datuk Seri Muhammad Hassan mengumumkan bahawa jawatan Setiausaha Agung BN kekal disandang oleh Tengku Adnan Tengku Mansur. Jelas Nazri, beliau berjumpa Anwar tahun lalu dan berjanji kepadanya untuk mendapatkan sokongan pemimpin UMNO sebagai balasan agar partinya tidak dibubarkan. Oktober lalu, Nazri menyatakan sokongannya kepada Anwar dan menawarkan untuk berkempen bagi pemimpin PKR itu pada PRK Port Dickson. Nazri turut menambah bahawa beliau selesa tidak menjadi Setiausaha Agung kerana membolehkannya bersuara tanpa perlu menoleh ke belakang.
Baiklah, dalam perkembangan lain, editor Sarawak Report Clare Brown mencabar Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang untuk mendedahkan syarat-syarat sulit terhadap penyelesaian kes saman fitnah di luar mahkamah pada awal Februari lalu. Ini selepas Hadi menafikan membayar 1.4 juta ringgit kepada Clare untuk menyelesaikan saman fitnah terhadap editor Sarawak Report itu. Now, if he says that those weren't the confidential terms of settlement that are cited in the court order, then he really needs to come out and say what were the confidential terms of settlement. He can't just deny that there were confidential terms. So if it wasn't my payment, what does he think it was? I mean, I've supplied a document showing those confidential terms, signed by his intermediary who signed the cheque in my lawyer's office in KL. So that's the settlement. That was the confidential settlement, and I published that. Okay, so what convinced you that Ramlee was truly acting for Hadi? Because he was having to go back to them to get their agreement or lack of it when I made my position clear. When he first came and met me in London, he said that he had only been mandated, no negotiating powers. He could pass me the message that Hadi was prepared to offer me £100,000, which is about £500,000 ringgit, if I would allow him to drop the case. And I said that didn't go far enough towards paying my legal bills, and that wasn't enough. So he said he couldn't negotiate that, and he had to go back and ask them. Right. He then contacted me again and said that they'd agreed to raise it to £150,000. And I told them that still wasn't enough. So he had to go back and ask them. And so it went on until eventually we arrived at a sum that I regarded as being sufficient for me to be able to pay my lawyers without losing too much money over this case, at which point I agreed. Okay. Tiada kajian membuktikan bahawa usaha mengangkat ekonomi bumiputera akan meranapkan ekonomi negara. Jadi sebelum kerajaan nak membuka, pastikanlah adalah satu kaedah di mana kita boleh bersaing lebih adil, lebih saksama di luar. Kalau tidak boleh lagi, dan maka pertahankanlah, pastikan lebih ramai orang bumiputera yang layak mendapat ruang untuk dalam perolehan-perolehan kerajaan. Kerana kalau tidak ada faedah kalau kita bersama-sama dengan rakyat jelata untuk menukar kerajaan, tapi kita dapat lebih teruk daripada dulu. So ini saya harap kerajaan lebih berani. Jadi kita basically nak highlight YB Azmin atau mana-mana menteri, mana-mana YB ahli parlimen, jangan gentar dan takut, beranikanlah. Kerana kami berada di belakang tuan-tuan, kami berada di belakang YB. Jangan gentar, jangan apologetik. InsyaAllah benda ini akan membantu komuniti kita, dan ini juga adalah baik untuk kemakmuran bersama dan ekonomi rakyat seluruhnya. Kerana mengikut data, tidak ada bukti membantu bumiputera ini menjahanamkan ekonomi negara atau merugikan mana-mana kaum. Dan ini bukan isu dia. Isu dia ini ada salah satu kaedah untuk mengurangkan jurang pendapatan dan kekayaan antara kaum. Baiklah, jangan lupa layari laman web kami di www.kintv.com/pm untuk berita terkini. Anda juga boleh layari di YouTube Kini TV. Saya Nur Syah Mama Amin, salam hormat dan selamat berhujung minggu.